الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، Alhamdulillah kita dapat berjumpa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sambung pada hari ini pengajian fiqh dalam meliputi hadis-hadis ahkam, hadis ahkam dalam kitab Ulumul Maram. Dan bila mana kita membincangkan hadis-hadis fiqh ini, ada makna besar yang perlu kita semua jangan cuai menanginya, ialah tujuan-tujuan besar ibadah itu sendirilah. Seperti mana sekarang ni kita bincangkan bab tentang wudu, tentang air dan sebagainya. Dia tujuan-tujuan besar seperti jangan membazir, jangan cemarkan alam. So benda tu sebenarnya menjadi tujuan akhlak dalam bab kita bincang bab air contohnya kan. Air itu sendiri, tujuan bincang bab air bukan setakat nak tahu air ini suci dan tak suci. Tujuan besar dia ataupun tujuan besar saya ambil ialah jangan membazir air contoh. Jadi kita bincangkan detail teknikal fiqh ini, jangan sampai kita hilang dia punya tujuan-tujuan besar dari itu. Jangan sampai hilang yang itu. Imam An-Nawawi dia buat kitab Riyadhus Salihin kan. Kitab banyak hadis-hadis tasawuf dalam tu kan, hadis-hadis penyucian hati. Sebab dia tak mahu orang-orang yang telah membincangkan kitab dia seperti kitab Syarah Sahih Muslim kan. Imam An-Nawawi Syarah Sahih Muslim. Kitab yang sangat hebat dalam mensyarahkan Sahih Muslim itu sendiri. Banyak perincian-perincian dalam tu lah. Dia tak mahu orang bahas fiqh di detail sampai orang melupakan tujuan-tujuan penting dalam ibadah. Seperti bab solat kan. Dia tak mahu orang bincang bab solat sampai bincang bab angkat takbir macam mana. Sampai solat tu tak mencegah dia perbuatan keji dan juga unggah. Tak tahu. Solat bincang bab apa asyhadu anna tu angkat tangan bila kan. Bincang bab yang tu kan. Dia bincang pun angkat tangan tu bila, angkat jari bila sampai sampaikan solat dia tu tak boleh cegah daripada buat benda-benda unggah dekat luar. Bincang bab angkat jari bila tapi rasuah untuk main buah meja. Tak mau macam tu. Sebab rasuah tu benda unggah. Solat tu tujuan besar dia bukan sebab nak bincang bila angkat takbir. Tujuan besar ialah nak cegah benda keji mungkar. So, saya selalu tekankan dalam pengajian-pengajian fiqh ini supaya orang yang mengaji fiqh jangan sampai dia hilang tujuan keutamaan besar dalam tujuan fiqh itu, maqasid syariah dalam fiqh itu sendiri. Okey, hari ini kita akan bincangkan bab mengenai izalatin najasa ataupun bab tentang menghilangkan najis. Maka disebut terlebih dahulu dalam mukadimah perbincangan kitab ini ataupun bab ini ialah najis itu apa. Sebelum nak bincang bab cara menyucikan najis, maka hadis-hadis awal dia menyebut tentang najis itu apa kan. Sama najis itu dia perlu dihilangkan dengan cara mandi wajib ataupun najis itu dihilangkan dengan cara mengangkat hadas kecil lah, seperti wuduk dan juga membasuhnya sahaja lah. Itu kira najis kan? Najis ni bukan setakat najis besar seperti mengangkat kita kena mandi wajib. Najis juga benda yang kotor lah. Kotor yang tak boleh membawa kepada sahnya salat. Itulah maksudnya najis. Benda kotor yang boleh membatalkan salat atau tidak boleh mengesahkan sebuah salat. Okey, jadi bab najis ni kita bincang. Tujuan besarnya ialah jangan jadi orang yang pengotor. Rumah tu kalau lalang tinggi, tak panggil orang misalnya rumput ataupun biarkan. Kalau serai tak apa, ni lalang kan. Lalang tinggi kan. Tapi tadi belajar kat kelas tentang fiqh tentang ni, tentang menghilangkan najis. Tapi rumah kotor kan. Sipah kadang-kadang rumah. Bukan tak boleh bersihkan, tapi dia malas. Tak patut macam itu. Sebab tujuan tinggi agama ni ialah dia jadi orang yang yang bersih kan. Nak pergi berdakwah pun agama suruh wasiyah berkepapah, berkahir. Bajumu bersihkan tak kan. Atau bajumu gosok lah. Kalau tak gosok baju tu, mungkin dia lupa lah. Dia lupa atau tak pasal.
Sebab semalam balik rumah tu, mesti saya perasan, baju dia tak gosok ni. Oh, punya salah ambil baju. Dia gosok baju lain, kita pakai baju lain. Kenapa dia tak gosok tu? Punya salah ambil baju. Okey, hari ini ialah bab tentang izaratin najasah. Sebelum nak bincang bab cara nak cucikan najis, Ibnu Hajar dia bawa hadis-hadis tentang apa itu najis ataupun contoh-contoh najis itu apa. Okey, tengok hadis yang pertama dalam bab ini. Wa'an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'ala khamri tutakhadhu khala. Faqala la. Akhrajahu Muslim wa Tirmizi wa qala la hasanun sahih. Ini hadis daripada sahabat Nabi SAW nama dia Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Dia ditanya tentang khamar. Khamar ni ialah apa? Agaklah. Khamar ni senang cerita agak. Dan arak itu sendiri zaman Nabi SAW, arak ni dia kalau simpan lama-lama, pegang lama-lama, dia akan menjadi cuka. Cuka. Nabi sendiri suka mencicahnya bila dapat makanan seperti roti. Kalau ada, Nabi akan mencicah roti dengan cuka yang daripada perapan arak yang dah lama kan. Bila cicah cuka tak mabuk lagi lah. Dia jadi macam apa, macam tak tahu apa yang cakap ini kan. Masam-masam sikit tu, macam berisa sikit lah. Dia tak mabuk sebab dia punya sifat mabuk tu hilang. Arak ni, apa sebab dia haram? Apa ainlah dia haram? Ainlah ni ialah sebab. Ainlah sebab dia muskir. Muskir tu dia memabukkan. Jadi kalau kemuskiran itu ataupun memabukkan tu boleh hilang, dia tak jadi arak dah. Dia tak jadi arak dah. Ya. Apa dia hari ni benda yang memabukkan, kita boleh hilangkan kemabukkan dia tu. Sampaikan bila orang guna tak mabuk. Contohnya macam OL ataupun alkohol tu kan. Kalau minum mabuk. Tapi kalau kita boleh buat minyak wangi yang taklah baru tak mabuk pun okey je kan. So dia haram tak? Ha, dia tak haram lah. Sebab dia tak dah hilang dia punya kemabukan tu. Jadi sebab arak itu haram, sebab mabuk. Bila dah habis mabuk, jap nanti kita bincang dulu. Sekarang ni kan kita nak bincang tentang proses arak tu menjadi apa. Benda najis yang pertama sekali itu yang besar ialah arak. Arak tu sendiri nak najis. Tapi ada tak proses dia menjadi sesuatu yang bukan najis? Nama dia yang proses penghalalan ataupun istihalah. Istihalah ialah proses penghalalan. Contoh macam kambing tu kan, dia makan apa ni, katakan satu tu ayam tu kan, dia mungkin makan apa, makan najis ke, makan apa benda kan. Kita pun makan daging dia. Adakah daging dia najis? Nah, tak, sebab dia dah melalui proses apa dah masuk dalam daging dia pun. Tak bagi sebenarnya najis. So ada tak benda-benda yang memang akhirnya jadi proses menjadi benda yang lain? Adalah, seperti arak ni kan. Okay. Sekarang ni dalam hadis ni Ibnu Hajar, dia sebut tentang sebuah hadis daripada Anas. Kata Anas, Nabi SAW pernah ditanya tentang khamar. Khamar ni arak yang jadi cuka. Nabi sama-sama jawab, boleh tak apa? Lelaki tu tanya, boleh tak khamar ni buat cuka? Nabi menjawab, tak boleh. Tak boleh, tak boleh. Hadis ni lah hadis yang hasan, lagi sahih. Okey, cuba tengok perbincangan hadis ni apa dia kan. Dia hadis ni dia ialah bahan mentah. Kita kena proses sampai kita dapat maklumat besar dia apa. Okey, hadis ni memang kelihatan Nabi sebut lah, maknanya arak zaman Nabi, siapa yang pegang arak tu sampai jadi cuka, Nabi kata tak boleh. Tetap dia tidak mensucikan arak tu. Maknanya cuka yang lahir daripada arak tu hukum dia haram. Itu zahir makna hadis ni lah. Okey, cuba kita tengok macam mana proses hadis ni sampai fuqaha boleh berpandangan sebaliknya. Padahal hadis ni nampak kan la, Nabi kata la kan. Dalam riwayat yang lain waqala ini la, Nabi kata tidak kan. Maknanya nampak zahir hadis ni tidak jawapan Nabi, maknanya haram lah. Tidak. Okey, ni bahan mentah. Macam mana para fuqaha proses hadis ni? Okey. Menurut mazhab Imam Syafi'i dan Imam Ahmad, tak boleh
arak tu membuat cuka daripada khamar. Tak boleh. Khamar ni tak boleh buat cuka. Ini mazhab Imam Syafi'i dan juga Imam Ahmad. Sebab khamar tak jadi suci dengan dijadikan cuka melalui proses yang dilakukan oleh manusia. Inilah pendapat mereka kerana ada hadis yang menyuruh menumpahkan khamar. Maknanya Nabi SAW, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad pandangan bahawa arak tu sendiri masa dia ada, dah Allah dah turunkan wahyu pengharaman arak. Nampak arak ni Nabi suruh pecahkan, suruh tumpahkan dekat tanah. Jangan minum. Kan? Jadi kalau arak itu boleh dibuat proses lain sampai jadi halal, tak payah Nabi suruh pecahkan. Kenapa Nabi suruh pecahkan, suruh tumpahkan dekat tanah? Jadi Imam Syafi'i pandangan bahawa hadis yang Nabi suruh buang semua arak, pecahkan, tabur kat tanah kan, supaya tak boleh minum lagi dah, menandakan bahawa arak tu nak jadi bentuk apa pun tak boleh. Kalau boleh, Nabi tak suruh pecah kan? Oh, ada agak kan simpan-simpan buat cuka? Tak? Nabi suruh pecah kan? Maksud suruh tumpah kan? Maksudnya tak boleh kan? Oleh itu, tidak menumpahkan khamar dan proses. Oleh itu, simpan arak dan memproses jadi cuka merupakan perbuatan yang derhaka yang tidak akan mencucikan cuka itu. Okey, ini pandangan Imam Syafi'i dengan Imam Ahmad. Dia pandangan hadis tadi itu memang tak bagi tu, tak bagi secara mutlak, tak boleh. Okey, ada pendapat lain yang masyhur dalam kalangan mazhab Imam Malik dan mazhab Imam Abu Hanifah menyatakan khamar jadi suci dengan memprosesnya menjadi cuka kerana khamar telah berubah menjadi sesuatu yang bermanfaat. Macam mana Imam Abu Hanifah boleh berpandangan macam ni? Kenapa? Dia berpandangan macam pandangan ni macam dia menyanggahi Nabi sebut ni. Nabi kata tak boleh. Tapi Abu Hanifah kata, Imam Malik kata, Abu Hanifah kata boleh. Agak-agak kenapa boleh? Nabi kata tak boleh. Khamar tu tak boleh diperam jadi cuka. Imam Syafi'i cakap macam tu tak boleh lah. Sebab Nabi sendiri pernah suruh pecahkan arak semua. Kenapa Abu Hanifah kata boleh agak-agak? Itu saya kata tadi. Hadis ni, ni bahan mentah. Okay, ni proses dia. Bila kajian Imam Malik dan juga Imam Abu Hanifah, kajian mereka mendapati bahawa hadis Nabi suruh tak boleh ni, tak boleh lah ni, tak boleh ni sebab apa? Sebab ketika itu Tuhan baru menurunkan pengharaman, ayat pengharaman arak. Orang-orang yang dah biasa dengan arak, Nabi SAW tak nak bagi mereka kembali pada perangai lama, sebab tu Nabi suruh pecahkan semua arak yang ada. Nabi suruh pecahkan arak-arak yang ada, yang pecahkan, jangan bagi orang Islam yang orang se-Islam nampak macam halal pula untuk mereka minum, pecah. Okay. Tetapi bila orang tahu arak tu haram, tak minum dah. Mereka tahu, mereka tak ada kehendak nak minum arak dah. Cuka mereka okey kan, mereka simpan. Nabi okey tak macam tu? Nabi okey, bahkan Nabi SAW ni pernah mencicah roti Nabi dengan cuka. Jadi sahabat yang tanya Nabi tu, yang tanya Nabi ni kan, yang Nabi kata lak ini, sahabat ni dia mungkin baru masuk Islam, Nabi tak mahu dia mendapati pengai lama sebab wahyu pengharaman arak baru turun, so Nabi nak bagi keras sikit, jangan minum arak lagi dah. Nabi kata jangan pada dia. Dia sama, Nabi SAW akan bercakap dengan konteks orang yang bertanya kan. Yang dulu tuan dengarkan hadis yang saya bacakan dulu, ada satu pasangan yang dah ajus, yang dah tua, cakap tentang, tanya Nabi tentang hukum qubila zawj, mencium isteri pada pagi-pagi Ramadan. Nabi kata boleh. Nabi kata boleh pagi-pagi Ramadan cium tangan suami, suami cium pipi isteri kan, nak pergi keluar pergi kerja ke, cium tangan, cium pipi isteri. Nabi kata boleh untuk pasangan yang dah berumur tu kan. Besok datang budak muda, kata Abu Hurairah, dia tanya soalan yang sama, Rasulullah boleh ke cium isteri masa pagi Ramadan? Nabi kata boleh. Lain pula jawapan Nabi kan. Tak boleh. Sebab apa tak boleh? Tahu tak boleh sebab apa kan? Bahaya. Kalau bau kahwin, main cium-cium tangan cium pipi ni bahaya. Jadi apa kau pergi Ramadan nanti kan? Jadi konteks semua bahaya sebab apa? Latar belakang orang yang bertanya. Jadi Abu Hurairah, dia pening kan? Itu yang kena Aisyah, dia marah sikit Abu Hurairah. Sebab dia riwayat hadis, tak bagi tahu konteks. Itu Aisyah ada satu kitab khas yang para fuqaha tulis tentang mastadrak apa tentang Aisyah, kritikan hadis Aisyah kepada hadis-hadis para sahabat terutama Abu Hurairah. Sebab Aisyah dia betulkan balik konteks hadis tu macam mana. So jawapan Nabi tu berbeza.
Pada soalan yang sama, bukan sebab Nabi diputar alam ke cakap kelam kabut, tak. Sebab latar belakang orang yang bertanya. So sahabat ni, dia tanya, dia ni bongsu Islam. Arak tu masih lagi sebati. Dia kata, kot-kot boleh minum ke kan? Tak, Nabi tak boleh. Keras Nabi tak boleh. Tak boleh. Untuk keadaan diri dia tu yang masih lagi biasa dengan arak, Nabi tak boleh. Jangan bagi dekat lagi dengan arak tu kan? Kalau sahabat lain yang dah lama beriman kan, yang dah tak ada hati, tak ada jiwa langsung tengok arak tu, arak Nabi okey tak? Arak dekat rumah dia, dia simpan untuk buat cukup, okey tak? So pandangan Abu Hanifah kata Nabi tak ada masalah dengan benda tu, sebab Nabi sendiri ada hadis yang Nabi sendiri pernah mencicah roti Nabi dengan cuka yang diperam daripada arak. So maknanya tapi arak zaman Nabi ni tak macam arak zaman hari ni tau. Yang ada tak macam tu. Zaman Nabi ni punya khamar ni taklah macam hari ni punya khamar yang dah jadi daripada macam-macam kan, daripada turapan anggur dan sebagainya kan. Okay, zaman Nabi SAW tu khamar lah. Tapi dah hilang dia punya mabuk tu. Nabi SAW dalam hadis Aisyah, Nabi juga pernah mencicah cuka tu yang diperam daripada khamar. Ya. Yeah. Hukum ni kekal sama sekarang lah. Kalau ada tapi ada ke arak hari ni yang jadi air biasa ada ke? Tak ada kan? Ya? Yeah? Okey, kalau suling balik, dia bukan arak dah, okey lah. Arak tu kita panaskan dia, dia panas, dia terbuat bebas lah kat cermin atas. Dia buat bebas, kena kat cermin jadi air balik kan? Putih kan? Suling, dia suling air tu, okey lah, dia bukan arak lagi. Okey, alkohol tu memabukkan tak? Dia muskil tak? Memabukkan tak? Perubatan? Boleh? Boleh. Yang penting bila makan tak mabuk. Sekarang ni banyak ubat-ubat kita juga ada daripada proses yang sama kan. So sembuh kan, bukan mabuk ada, makan mabuk tak ada kan. So tak adalah, tak sampai menghilangkan fungsi akal. Jadi apalah alkohol sekarang kan? Daripada sumber binatang. Satu adalah kalau kita tengok alkohol daripada petroleum. Apa ada alkohol juga? OL kan? Bahan petroleum tu, proses-proses kimia, dia boleh menghasilkan alkohol. Alkohol ni banyak fungsi dia. Macam arak ni dia ada macam-macam lah, etanol, metanol. Yang etanol ada nol-nol yang lain kan? Dia tengok pada konten etanol tu. So kalau dia memabukkan, muskel dia tu ada. Kalau hilang proses pemabukan tu, jadi halal. Dia kalau mabuk polipositif, dia katakan. Ada tu bahasa infokak bahasa mabuk yang macam mabuk sampai hilang waras akal. Tu yang tak boleh. Yang kalau hukum arak ni, arak ni halal. Apa ni haram. Arak ni haram. Sebab dia memabukkan. Jadi bohong berhujung. Polipositif tak mabuk dia haram. Tak boleh haram juga. Ada tak ubat kita makan, kita mengantuk? Tak mabuk kita mengantuk. Akal fungsi lagi kan? Tak faham. Ubat kita makan tu ada juga kan? Kesebesaran dia. Okey, clear bab ni eh. So dia taklah menghalalkan secara mutlak semua ini boleh makan, tak. Tapi dia nak bagi tahu ada pengecualian untuk hal-hal yang macam kes tadi tu. Sebab tu Imam Malik dan juga mazhab Abu Hanifah sebut demikian. Macam minyak wangi sekarang saya dia banyak etanol daripada etanol binat tu daripada petroleum. Dia bukan macam nak sebab kalau orang, ada tak orang mabuk pilih cium bau dia? Tak ada kan? Boleh lah. Diharuskan lah, diharuskan. Kalau orang lain rasa macam mabuk, tu orang tu hidung dia mabuk. Hidung orang lain tak mabuk lah. Okay. Dia orang minum harap, katilah dia orang minum harap sedikit. Tapi tak mabuk. Tetap haram. Tetap haram. Tetap haram. Sebab dia memang air tu sendiri, bukan proses yang tadi tu. Tak boleh. Tak boleh. So, jadi kepentingan kaum muslimin bila bagi contoh kedai makan yang orang bukan Islam kan. Tak ada kedai lain dan apa sangat mungkin. Ada ke? Tak ada macam tu pun. Tapi jika keperluan tu sampai, kena pastikan. Awak buat ada tak arak tak? Ada alkohol tak? Cakap tanya pada dia. Itu benda yang penting untuk kaum muslimin. Tunjukkan yang kita tegas dalam bab makan ni. Straight dalam bab makan sikit kan. Okay. Anak saya suka makan kuih bulan. Kuih bulan yang orang Cina buat kan. Bersih kan? Tapi kadang-kadang nak cek orang lain jual tu susah. Cari Chinese buat kat dekat yang jumpa Chinese buat.
Tanya budak dia, ada alkohol ke ni? Ah, tak ada, ni halal untuk orang Islam. Ni. Ya? Boleh saya. Kalau orang lain buat tu percaya. Apa bukti yang dia pun tak pernah usik benda tu? Kalau nak kita percaya, kena cari bukti betul lah. Okay. Macam ada kawan kita yang buka kedai dobi kan. Dia kata orang bukan Islam tadi masuk sebab penuh orang bukan Islam ni ada arak minum, nanti kotor baju dia kan. Saya tanya benda dia balik, apa awak punya bukti orang Melayu tak pergi minum arak? Sampai badan tak perlu. Apa bukti? Sebab juga tu. Ya, jadi nak pastikan boleh tapi jangan keras sangat. Boleh, mau jangan. Okey, tu. Jawapan. Ketak ustaz okey ya. tak apalah. Itu pandangan sekarang ni sebab nak menjaga kemaslahatan umat hari inilah. Tapi hukum fiqh dia macam ni. Okey, seterusnya bab ni memang kontroversi sikit eh. Kalau ada perbincangan yang lebih mendalam, kita nak ingatkan tak apa. Tapi hukum asas dia yang Imam Ibn Hajar letak macam ni lah. Hukum dia. Okey. Tapi saya ingat, bagus juga kalau kita kekal dengan pandangan Imam Syafi'i dalam hal ini, bahawa proses jadi cuka tu pun merupakan satu benda yang tak menyucikan arak tadi sebagai najis. So, arak tetap nak najis ke kaul Syafi'i. Saya rasa itu lebih bertepatan dengan kehendak masyarakat hari ini supaya orang tak mudah-mudahan pula dengan arak tadi tu kan. Kalau kaul Syafi'i ni, dia proses nak tukar jadi cukur ni daripada kata tu alkohol dia boleh jadi cukur proses kimia lah. Jadi kalau bahan alkohol tu bahan najis, kalau ikut kau cakap ini walaupun jadi cukur dia tak boleh. Bukan itu lebih baik. Saya ingat ni pun lebih baik. Kecuali sebab alkohol tu dia sumber lain. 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 Itu bukan petroleum, bukan arak. Dia bukan tu lah, tak apa. Saya ingat bagus pandangan ni kerana hari ni umat dia bukan, dia kalau longgar buat ni apa jadi ke? Habislah umat kita habis kan? So elok-elok ketat sikit supaya tak ada orang yang boleh bermudah-mudah kan. Baik, hadis berikutnya. Hadis daripada Abu daripada Wa'anhu yang ini daripada Anas bin Malik juga hadis ni. Lamma kana yaumu Khaybar amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza apa qala fanada annallahi innallaha wa rasulahu yanhaakum. Yanhayakum betul ke? Yanhayakum. Okey, yanhayakum. An luhumin humur al-ahilla al-ahliyah fa inna rijsun muttafaqun alaihi. Okey. Ini hadis daripada Anas bin Malik juga ni. Masa perang Khaybar, Nabi SAW dia perintahkan Abu Talha ni suara dia kuat dan dia selalu jadi orang yang buat siar raya ataupun yang buat pengumuman. Sebab suara dia kuat Abu Talha ni, Nabi suruh Abu Talha untuk menyeru. Sebab Nabi baru dapat berita yang para sahabat Nabi lepas habis perang Khaybar sembelih keldai dan masak daging keldai. Ni keldai negeri ya, dia kata. Keldai kampung, keldai kampung. Dia bukan keldai liar. Bukan keldai yang liar. Keldai liar ni macam ayam kampung, ayam hutan. Kan? Ayam hutan tu dia kalau nampak dia terbang kan, dia lari, dia liar sikit kan. Kalau ayam kampung, ayam kampung lah. Tapi yang keldai ni, keldai kampung ni, Nabi kata sebab dia kotor. Okay, muttafaqun alaihi. Keldai ni yang tak boleh makan. Okay, apa perbahasan dia? Okay, satunya dia syariahkan buat pengumuman, maklumkan perkara seperti hukum hakam yang penting. Okay, yang kedua, haram makan daging keldai. Keldai kampung ni bermaksud macam ayam kampung tu lah. Ayam kampung boleh, ayam hutan pun boleh. Tapi keldai ni, keldai kampung ni haram juga kan. Okay, sebab apa dia haram? Okay, kemudian yang ketiga, sembelihan pada binatang yang haram dimakan takkan menghalalkan dia. Contoh sembelih kucing, halal tak kucing dimakan? Taklah sembelih kucing yang haram dimakan tetap haram walaupun dia sembelih. Macam juga keldai tu, keldai kampung tu sendiri dah haram dah. Kalau sembelih sekali pun tetap haram untuk dimakan. So penyembelihan bukan kaedah menghalalkan benda yang haram untuk dimakan. Tidak. Kemudian ni ada wajib mencuci bekas yang terkena najis jika hendak diguna pakai. Sebab keldai tu dah haram kan. Dia najis lah. Tak boleh makan, tak boleh makan. Jadi bekas yang dah digunakan tu hendaklah dicuci untuk dipakai. Okey.
Keldai yang liar pula halal diburu dah halal dimakan. Ha, lain terbalik pula. Kalau ayam, dulu ayam halal dimakan. Ayam kampung, ayam hutan. Tapi keldai ni, keldai yang liar, yang hutan ke, yang mana ke, yang tu halal dimakan. Tapi keldai kampung ni haram dimakan. Ha, keldai yang bawa-bawa barang tu kan. Ha, yang tu haram dimakan. Tak boleh dimakan. Ya. Mula tak nak anak. Banyak. Ya. Oh, zebra kan? Kita lihat ada zebra, macam zebra kan? Allah Ta'ala alam. Tapi memang ada yang menyatakan zebra atau keldai. Arab ni, orang Arab kan, dia ada dua, keldai dan juga anjing ni, dia ada persamaan. Okay, kalau anjing itu, anjing dengan serigala, Arab kata sama. Anjing dengan serigala, Arab kata sama. Kita kata beza kan? Arab kata sama. Sebab itulah Nabi pernah sebut dalam masjid Nabi ni ada anjing yang berkeliaran. Anjing tu ialah bukan anjing macam tiang bumbung ni. Dia serigala. Serigala padang pasir. Ha, tu serigala. Sebab tu ada perkataan wasallim alaihim kalban min kilabik. Kan Allah turunkan anjing-anjingmu. Arab bagi dia anjing tu kan yang bumbung punya. Anjing tu ialah serigala yang memburu, yang garang tu. Arab punya tu. Yang kedua ialah keldai. Keldai ni kita panggil zebra kan, yang tu zebra. Tapi Arab kadang-kadang dia kata yang zebra ni keldai. Keldai liar kan? Yang tak ada guna untuk buat barang kat situ. Dia zebra. Banyak soalan ni. Kata para fuqaha, sebab dia diharamkan semata-mata ta'abudiyah. Ta'abud, semata-mata taat perintah Allah. Ada kata macam tu. Tapi ada yang menyatakan bahawa sebab diharamkan makan, sebab dia kotor. Dia kotor. Ha? Tak tahu lah, kalau dah kotor tu maknanya dia... Ni fuqaha bahaskan, kotor ni bukan keldai. Keldai je makan benda yang kotor. Ada banyak haiwan makan benda yang kotor tetap halal kan? So sebenarnya maksudnya ialah semata-mata taat perintah Allah. Ha, semata-mata taat perintah Allah. Allah tak bagi makan, Nabi sebut pada sahabat Abu Talha, so dia orang jangan makan keldai tu. Okey. Okey. So hadis ni maksud kotor ni yang ta'ampul, ta'ampul dia, dia semata-mata perintah Tuhan. Ada, ada. Tapi yang berkeliaran kat masjid Nabi main ialah serigala. Serigala tu kan. Ada serigala yang masuk ke dalam masjid kan. Serigala dengan anjing macam sama kan. Tapi istilah mereka mukallib ataupun kalban, mukallib tu ialah serigala. Mungkin serigala. So kita jangan ke zebra, keldai, anjing dan serigala tu dalam Arab macam lebih kurang adik beradik. Kita mungkin tak biasa lah sebab kita tak biasa dengan anjing ni. Okay. So keldai tak ambut, keldai kampung tak boleh makan. Dulu keldai ni dalam khutbah, keldai orang baca keladi. Haram makan keladi dia kata. Dah habis orang kamu dah keladi orang makan. Keldai kayaknya sama dengan keladi kan? Keladi kan? Keldai keladi kan? Dulu ejaan lama bumi tu big bamin je bumi kan? Lagi pula dibom. Bumi kan? Lubang amin je. Fakulti pukul lantai. Fakulti ejaan dia kan. Ejaan fakulti tu kan fakulti dulu pukul lantai. Fakulti ah pukul lantai. So Arab baca macam pukul lantai apa? Kita baca macam pukul lantai. Khutbah dulu lah. Sebab ejaan dulu kan dia bunyi sikit. Okey, keldai ni bukan keladi, dia keldai kan. Keldai. Ha? Baral tu jenis binatang sebenarnya. Baral ni dia kacuk dengan keldai. Tapi baral ni dia Arab dia tak ada sikit nama baral. Tak panggil baral, dia panggil keldai. Dengan ucapan homur. Homur ni sebenarnya homur ni dia hamra, dia merah ataupun dia suara dia pun tak apa dia sangat keldai kan. Okey, dia maknanya homur al-ahliyah, keldai ataupun zebra. Kalau yang baral tadi dia kacuk campuran. Okey, hadis berikutnya, hadis ketiga ni. Okey. Hadis ketiga ni daripada Amr bin Kharijah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah SAW alaihi wasallam khatabana Nabi sallallahu alaihi wasallam bi
bimina wa huwa ala rahilatihi wa lu'abuha yasilu ala katifi. Akhrajahu Ahmad. Okey, Nabi SAW kata Amr bin Kharijah, Nabi SAW pernah berkhutbah pada waktu kami di Mina. Masa tu Nabi berkhutbah di atas kenderaan Nabi, binatang dia dan kenderaan Nabi. Sahabat yang dekat tu, air liur binatang tu mengalir di atas tengkuk aku. Air liur binatang tu kena kat tengkuk aku. Okey, ini tentang kenajisan air liur. Adakah air liur binatang najis atau betul tidak? Okey, sekarang bab awal-awal ni nak cerita bab, sebelum nak cerita bab najis macam mana cara nak mencucikannya kan Ibn Hajar, dia bawa pada hadis-hadis tentang najis tu contohnya apa. Tadi dah tengoklah contohnya ialah arak kan. Contohnya pula ialah ada. Okey. Contoh arak, contoh najis ialah arak, keledai. Kemudian sekarang ni yang kedua ialah mengenai air liur haiwan. Adakah air liur haiwan itu nak najis? Okey. Nabi berkhutbah pada waktu kami di Mina di atas kenderaan ni, khutbah ni berkhutbah yang ratibah. Khutbah ni ada dua kan? Khutbah yang ratibah iaitu khutbah pada dua hari raya dan juga khutbah hari Jumaat, termasuklah khutbah solat gerhana kan, atau khutbah semasa minta hujan. Itu ratibah. Tapi khutbah-khutbah yang lain ni ialah khutbah yang dia bukan ratibah, dia khutbah yang dibuat oleh Nabi semata-mata nak berucap. Dia khutbah juga tapi bukan khutbah yang ratibah macam lima contoh tadi. Okey, khutbah ni khutbah biasa Nabi. Masa berkhutbah tu Nabi kat atas binatang kenderaan Nabi. Nabi berdiri ataupun Nabi SAW duduk atas binatang kenderaan Nabi. Nabi berkhutbah kat semua orang. Masa itu sahabat-sahabat yang dekat ni kan, air liur binatang tu kena kat atas tengkuk dia. Air bukan air liur Nabi, air liur binatang tu. Kita kalau biasa kalau duduk dekat-dekat dengan ustaz kan, ustaz cakap kena air liur ustaz kan. Itu pasukan air liur ustaz kan. Ada mana bukan. Tapi ini ialah air liur binatang tu kan. Binatang tu doa buha air liur binatang tu. Kena dekat atas tengkuk aku. Dalam keadaan Nabi SAW tengah berkhutbah, Nabi nampak air liur tu kena dekat kawan ni. So Nabi tak cakap apa-apa. Jadi air liur binatang, okey, apa hukum fiqh dia? Okey. Suci air liur haiwan yang boleh dimakan dagingnya lah. Sebab Nabi duduk atas unta, air liur tu suci. Suci maksudnya ialah apa? Tak perlu, just cuci je lah. Kalau tak nak tu cuci je. Kalau dia najis, kena basuh dulu baru boleh solat. Kalau suci bermaksud nak basuh pun boleh, tak basuh pun boleh bawa solat. Itu maksud dia. Dia tak bermaksud suci, tak payah basuh, jangan basuh. Tak, bukan macam tu. Suci maksudnya kalau bawa solat sah. Kalau nak basuh pun pergilah basuh, tak ada masalah. Lap pun boleh. Okey, sekarang ni kata dalam fuqaha kata suci air liur haiwan yang boleh dimakan dagingnya. Apa yang termasuk dalam pengertian haiwan yang boleh dimakan adalah haiwan yang suci lah. Lembu ke, kambing ke, kena air liur dia, suci. Bermaksud, kalau kita pergi kandang kambing, kambing tu jilat-jilat tangan kita bagi dia makan kan. Tapi kalau lepas tu kalau kita nak pergi solat, pergi solat. Tapi pada saya, tak selesa lah kita kan, nak solat macam tu. Mungkin bau juga. Basuh lah, bukan masalah apa pun. Tawadhu sikit basuh je lah. Basuh je. Okey, apa yang termasuk dalam pengertian air liur ni adalah setiap lebihan yang keluar daripadanya seperti peluh ke, air liur ke kan. Selagi lebihan tersebut tak mempunyai tempat yang menetap dan sudah diproses dalam perut sampai berubah bentuk lain. Maknanya, contoh kata fuqaha kat sini, contohnya ialah kalau air liur tu jatuh atas sebuah tempat, mangkuk ke, tertadah kan, lama pula kekak kat situ. Yang tu tak payahlah, nak pergi ni kan tak payah kan. In case jadi macam tu lah, tak boleh lah macam tu. Sebab dibuangnya sebab apa? Sebab kajian pada zaman-zaman tu, kalau air liur tu dah macam tu, dia dah semakin berbau. Macam kita air liur biasa nak air liur basi. Mana lagi busuk bau dia kan? Air liur basi lagi busuk kan? Sebab apa? Sebab dia dah lama kan dalam mulut, lepas tu terkeluar masa tidur kan. Dia panggil air liur basi lah. Air liur basi tu lagi busuk daripada air liur biasa.
Macam tu sebab fuqaha kata air liur yang dah terkeluar dah lama kan, dia lebih pekat bau dia, lebih menghampir najis. So elakkanlah. Tapi kalau setakat dia kena pada tempat pada kita dalam keadaan dia masih lagi bau basah kena, tak mengapa. Ya. Ah, tak boleh. Ah. Kalau Syafi'i tak boleh buat sembahyang sebab dia najis, kena basuhlah. Kena basuh. Dia kucing pun. Ya? Kucing halal haram, haram ke halal halal dimakan? Kucing haram lah maknanya. Dalam kaum Syafi'i, alio kucing kena basuh dulu baru boleh solat. Kena basuh. Dia najis sebab dia kita kita mungkin biasa dengan kucing kan. Tapi orang yang set dengan mazhab Syafi'i dia tahu hal tu lah. Tapi saya ingat dalam negara kita ni orang kadang-kadang diikut kaul dalam mazhab lain. Mazhab Maliki atau Abu Hanifah, dia kucing ni dia ni sikit. Abu Hanifah lebih kepada Abu Hurairah punya ni. Kucing kan tatawaf, haiwan yang suka keliling kita kan. Bagi mereka bulu tu pun tak ada masalah, melainkan ada bau rasa warna dia najis, dia najis. Dalam kaul Syafi'i kalau kucing atas sejadah kita kan, boleh terus boleh terus salat tak? Tak boleh. Dia kena kepas, basuh dia, hilangkan bau dia, hilangkan semua, bau dia solat. Kalau yang straight mazhab macam ni macam tu lah. Tapi ramai kita kadang-kadang tak straight dalam hal tu. Kadang-kadang mereka kucing tengah solat, kucing ngening-ngening, kita rasa apa. Kan? Sebenarnya kalau dalam mazhab macam ni, kucing kalau dia meleset kat kita punya kaki, masa tengah solat, batal solat, kena basuh, kucing pintu rumah, jangan kucing masuk. Sebenarnya. Ya? Lalu pastikan yang kena bagi kita lah. Ha. Tak kena tak apa. Ha. Itu dalam mazhab Syafi'i. Mazhab lain dia longgar sikit. Terpulang nak call mana. Okey. Ya? Saya rasa kita ikut mazhab Syafi'i lah. Kucing ni nak solat, kucing itu jangan pergi masuk. Lepas tu nak main-main lah. Tapi lepas dah main, sebelum solat nak buat apa? Basuh dulu apa yang dah kena pada kucing. Ya? Ha. Tetapi kalau ada orang yang dia tak ikut kaul tu kan, dia rasa dia benda kucing ataupun kucing ramai yang bertelur kat rumah dia kan, dia ikut kaul Abu Hurairah, kaul Bukhari sekali, jadi dia ikut pandangan mazhab lain, okey tak? Nak marah dia tak? Tak boleh marah dia lah. Ha, kucing masuk masjid kan? Dia masuk mana pergi? Okey. Dua, okey. Yang kedua ni penting ni, pengakuan Nabi SAW pada suatu perkara yang dilakukan di hadapan Nabi menunjukkan bahawa perkara itu ialah dibolehkan. Nabi kalau nampak suatu perkara kan, tapi Nabi tak larang, bermaksud benda itu boleh dibuat. Sebab Nabi ni sifat Nabi ialah Nabi takkan mendiamkan benda yang salah. Benda yang mungkar Nabi tak diam. Itu sifat Nabi. So, kalau benda itu salah, Nabi nampak, Nabi akan tegur benda itu salah. Jadi Nabi tak tegur apa, bermaksud perkara itu dibolehkan. Ini maksud takrir. Takrir ni macam contoh yang Nabi membiarkan sahabat makan daging kot, dia buat padang pasir tu, walaupun Nabi sini kita makan. Nabi tak cakap pun, aku tak boleh makan, dia tak cakap pun. Nabi diam sahaja, bermaksud benda tu dibolehkan. Walaupun Nabi tak makan. Kucing tak boleh makan? Apa dia? Tak faham soalan tadi? Ha? Okay. Kucing? Menternak kucing. Nah, menternak kucing boleh lah. So tak keluar soalan lah tak. Menternak kucing dibolehkan. Dia haruskan menternak kucing. Ha? Boleh. Tapi nak bangunkan subuh nanti kena buat apa? Suci kan lah. Bangunkan subuh nanti basihkan badan kita ataupun tukar baju lain lah. Baju lain, basuh tangan, solat lah. Ha, saya tahu ada, saya sendiri pun sayang kucing. Tetapi untuk orang yang benda kucing, dia tak boleh bab yang lepas kan. Boleh tak tiba-tiba dia nak kasih kucing tu, nak mandulkan dia, boleh tak? Tak boleh suka, melainkan sebab-sebab tujuan yang penting. Contohlah kucing tu mungkin mahal ke, tak tahulah bab dia kan. Tapi asalnya memang tak boleh. Hukum nak mencederakan binatang, nak mengubah dia punya struktur asal dia kan, tak boleh. Melainkan ada bab lain lah. Okey. Dia tidur dengan kucing boleh, main kucing boleh, tapi nak solat kena basuh. Itu pandangan Imam Syafi'i. Ketiga, hadis ni sahabat berkenaan menceritakan semula keadaan dia. Bermaksud sahabat tu sendiri dia detail, dia sangat terperinci. Dia cerita balik tu dia ingat semua, teliti dia. Ingatan dia, teliti dia macam mana.
sampai boleh sebut hadis ni, dia membuktikan bahawa agama pun suruh kita teliti sikit dalam banyak perkara, banyak perkara. Okey, so air liur haiwan yang boleh dimakan, sebenarnya besar dia tak najis. Kalau haiwan yang haram dimakan, najis, kena masuklah. Okey, hadis berikutnya ni ialah hadis yang lebih mendalam kefahaman dia, ada banyak fiqh hadis dia kan. Okey, tengok hadis ni kan. Hadis ni kita bincang jelah sebab hadis sebab fiqh kan, kita bincang aja hadis ni. Okey. Ini hadis Aisyah radhiyallahu anha, kata Aisyah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusilul maniyyu thumma yakhruju ila salat fi dhalika thawb wa ana anzur ila athar al-ghasl, muttafaqun alaih. Okey, Aisyah radhiyallahu anha pernah mencuci pakaian bekas kami. Bekas apa sebenarnya ni? Bekas ni yusilul maniyya, bekas lepas Nabi bersama dengan Aisyah, ada bekas-bekas air mani dekat pakaian Nabi kan. Aisyah basuh dalam keadaan pakaian, dalam keadaan Aisyah basuh pakaian tu, lalu keluar, ni terjemahan ni tak tepat ni, lalu Nabi SAW ni sebelum pakaian tu kering, Nabi ambil balik, keluar pergi salat. Wa ana anzur, dan aku, dalam keadaan aku melihat ila asri al-wasal, aku lihat ada lagi bekas tumpuk tu, tumpuk air tu yang berbekas dekat badan Nabi. Muttafaqun alaih, hadis muttafaqun alaih. Ha, bayang macam mana kan? Okey. Satu, yang nombor dua, hadis yang lain sebut laqad kuntu afruquhu untuk, okey, dia kata kuntu aku. Sesungguhnya aku benar-benar ni afruquhu min thawbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam farqan fa yusalli fi. Kata Aisyah, aku pernah menggosok. Menggosoknya jadi bekas mani Nabi tu. Dia gosok daripada pakaian Rasulullah SAW. Kemudian Nabi salat dengan pakaian tersebut. Aisyah pernah gosok nak hilangkan bekas dia. Tapi tak hilang. Bekas air mani Nabi tak hilang. Lepas tu Nabi ambil pakaian terus salat. Kemudian dalam hadis yang lain, laqad kuntu ahaqquhu yabisan bi zuhbi min thawbihi. Aisyah pernah kikis. Ha, mengerik ni maksudnya kikis dengan apa? Dengan kuku. Kuku Aisyah berbekas lagi tumpuk air mani Nabi, dia pernah kikis dengan kuku dia untuk hilangkan daripada pakaian, pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, hadis ni nak bincang tentang adakah benih laki ke, benih air perempuan ke, air laki ke, adakah najis ataupun tidak kan? Kelihatan dalam hadis ni memang air itu tidak nak najis. Okey, tengok fiqh dia macam mana kan. Abu Hanifah, Imam Malik dan salah satu riwayat daripada Imam Ahmad menyatakan bahawa air mani itu najis. Okey, lain pula mereka sebut kan. Okey, mereka berkesimpulan, membuat kesimpulan kenapa? Sebab berdasarkan kepada riwayat riwayat yang menyatakan bahawa air, bahawa ia wajib dicuci. Dan demikian pula hadis Ammar yang mengatakan bahawa sesungguhnya kamu mesti mencuci pakaianmu jika hendak berak, kencing, keluar mani, darah dan juga muntah. Okay, pertama sekali pandangan mereka, Abu Hanifah, Imam Malik dan riwayat Imam Ahmad ni, mereka pandangan bahawa air mani tetap najis. Sebab dalam hadis yang lain, Ammar pernah mengatakan bahawa Nabi pernah suruh mereka mencuci pakaian mereka jika kena berak, kencing, mani dan juga darah serta muntah. Samping itu mereka turut mengkiaskan air mani, bukan mani saja, air mani dengan segala sesuatu benda yang menjijikkan. Kerana ia proses penghadaman dan merupakan sari makanan yang telah diproses dalam perut. Air mani itu dengan najis kita berak ke kencing ke sama, sebab dia proses makanan dalam perut. Makanan dalam perut proses jadi tenaga, dengan tenaga itulah keluar daripada benih lelaki ataupun perempuan. Okey, mani dengan najis menurut mereka kerana setiap hadas yang mewajibkan seorang bersuci diri daripadanya adalah najis. Sedangkan air mani merupakan salah satu daripadanya. Alasan lain ialah air mani itu najis kerana ia keluar melalui jalur yang sama dengan tempat keluar air kencing. Okey, pandangan ni macam tu. Tapi macam mana pandangan macam ni boleh keluar sedangkan Nabi sebut dalam hadis-hadis ni macam seorang yang tak najis? Kenapa kan? Okey.
Ni tengok kepala Imam Malik. Maknanya pandangan yang ni, sebab apa? Sebab kata Imam Malik, hadis yang mengikiskan bahawa yang hadis yang menyebut hadis tadi tu, hadis ni yang kita baca tadi tu, yang kata Aisyah mengikis tu dilakukan dengan mengumumkan air. Kemudian mengikis bekas air mani yang dilakukan oleh Aisyah untuk menghilangkan dari pakaian Nabi SAW. Ditakwil, ditakwil berarti dia andaian, dia ijtihad Imam Malik. Dia andaikan bahawa Nabi SAW sendiri tidak mengetahui apa yang dilakukan oleh Aisyah. Maknanya Imam Malik ni kalau Nabi tahu, maknanya Nabi tak akan guna pakaian itu. Sebab Nabi tak tahu. Tapi pandangan ni dia agak janggal, dan pandangan ni dikritik hebat oleh para fuqaha lain. Kerana mustahil Allah itu mendiamkan Nabi atas benda-benda yang macam ni. Sebab tadi pun kita baca kan, Nabi ni dia tak boleh mendiamkan benda yang mungkar. Kalau ada benda yang mungkar, pasti Jibril ataupun Allah akan beritahu oleh Nabi. So kalau benda macam ni dibenarkan berlaku, berarti ada banyak hujah orang-orang yang bukan Islam akan kata Nabi tak tahu ni, kalau dia tak buat ha, apa jadi nanti? Kalau ada hujah Nabi mungkin tak tahu, Nabi tak perasan ni ha, apa jadi? Ya. So Nabi SAW, pandangan ini kata Imam Malik, dia kata Aisyah buat tu, kikis tu semua Nabi tak tahu. Kalau Nabi tahu, mesti Nabi tak akan pakai baju tu. Dia kata macam tu. Dan ataupun kata Imam Malik, pandangan yang seterusnya boleh, boleh dipegang. Kata Imam Malik, mungkin benda tu ialah keistimewaan Nabi semata-mata. Jadi hanya air mani Nabi saja yang suci, air mani orang lain tak najis. Ini maksud bab khasaisur rusul, khususkan Nabi saja. Itu pandangan Imam Malik. Okey. So itu alasan dia lah. Cuba tengok pandangan ni kan. Ni pandangan Imam Syafi'i, Imam Ahmad, ni pandangan Abu Ahmad, apa pandangan Abu Hanifah. Okey, kita tak payah pening-pening, kita tengok pandangan Imam Syafi'i. Mazhab Syafi'i kata, ulama hadis Imam Ahmad menyatakan bahawa dalam pandangan yang paling sahih, air mani itu suci. Ha, Mazhab Syafi'i kata air mani itu suci. Ha, lega kita dengar kan. Air suci. Tadi macam tak okey sangat, ni okey pula kan. Mereka mengambil kesimpulan demikian kerana berlandaskan kepada hadis Ibn Abbas yang menceritakan bahawa okay, hadis ni lebih clear daripada Al-Baihaqi hadis ni. Rasulullah SAW pernah ditanya mengenai air mani yang terkena pakaian. Lalu baginda bersabda, sesungguhnya air mani itu sama kedudukannya dengan hingus, kahak dan ludah. So hadis ini, bagi Imam Syafi'i, hadis ni mereka angkat sebagai hujah bahawa air mani itu setakat seperti hingus, kahak dan ludah sahaja. Maksudnya kalau hingus, kahak, ludah ni kita bersihkan, kita mandi wajib. Bersihkan saja kan? So memadai lah membersihkan. Memadai lah membersihkan. Maka Nabi SAW menyatakan sesungguhnya sudah memadai bagimu dengan mengusapnya. Mengusap ni berarti menyucikannya, membasuhnya lah. Dengan kain ataupun dengan izkir. Ni batu yang kasar tu. Memadai. Jadi kesimpulan hukum Imam Syafi'i ini bagi saya penting, sebab kesimpulan hukum Imam Abu Hanifah Imam Malik tadi, dia mungkin agak keras dan mungkin macam kita tak dapat nak tahu macam mana, mungkin mereka fahamlah tapi kita tak dapat faham macam mana dia boleh kaitkan untuk menyanggahi proses hadis ni berlaku tadi kan. Mungkin ijma', mungkin ijtihad mereka lah macam tu. Tapi kita tengok hadis ni lebih sesuai kepada pandangan Imam Syafi'i lah. Dia menyatakan bahawa air mani itu bukan najis. Okey. So kita hari ni pun baju banyak kan? Baju banyak. Kalau ada persetubuhan pun buka baju, tak kena kat baju. Sebenarnya tak ada keperluan, tak praktikal pun tadi itu. Dia praktikal pada keadaan orang yang macam Nabi yang baju dia itulah baju dia. Kita hanya buka almari, baju macam mana kan? Jadi mungkin dia terpraktik benda ni kalau kita bermusafir sesat dalam hutan ke, isteri ikut sekali kan. Entah tiba-tiba malam tu tak ingat jalan keluar, jalan lain dia pergi. Tak tahulah jadi apa. Ada seluruh malam tu kena pula dekat baju, mungkinlah terpraktik hadis ni. Tapi untuk keadaan biasa hari ni, hadis ni pada saya sukar untuk nak dipraktikkan. Suasana dia sebab keadaan umat yang miskin macam mana pun baju 10 lain. Okay. Tapi in case berlaku juga macam ni, pilihlah pandangan yang ada. Pada saya, pandangan Imam Syafi'i afdal yang utama kan. Tapi kalau nak guna pandangan yang lain juga memadai ya. Okey. Boleh? Dia pening-pening sikitlah. Dah pekah kan.
Okey. Last untuk hari ini. Hadis kelima daripada Abi Samah radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW alaihi wasallam yusinu min baulil jariyah wa yurashu min baulil ghulam. Akhrajahu Abu Dawud Nasa'i wa sahihul Hakim. Okey. Hadis ni tentang bekas air kencing bayi perempuan. Nabi kata bekas air kencing bayi perempuan harus dicuci dan bekas air kencing bayi lelaki harus dipercik dengan air. Lain juga. Okey, hadis Abu Dawud. Baik. Hadis ini ialah hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Abi Samah. Dia menyebut tentang dah masuk dah bab tentang kaedah nak mencucikan najis. Dah masuk kaedah kan. Okey, kes pertama yang dibawa oleh Ibnu Hajar ialah kes air kencing bayi perempuan dan juga air kencing bayi lelaki. Kita semua tahu kan dalam pandangan Imam Syafi'i sendiri, nak mencucikan kencing lelaki dan kencing perempuan, apa bayi lelaki dengan bayi perempuan ni dia berbeza kan. Kalau bayi tu lelaki, umur baru bawah 2 tahun, yang hanya menyusu susu ibu dia sahaja, itu najis mukhaffafah ke mughallazah ke mutawassithah? Mukhaffafah, najis ringan. Najis ringan. Tapi hal yang sama tak berlaku pada bayi perempuan kan. Kalau bayi perempuan tu bawah 2 tahun, just menyusu mak dia sahaja, tak makan benda lain, kalau dia kencing tetap mutawassithah kan. Kenapa begitu? Okey. Perbezaan antara air kencing lelaki dengan bayi perempuan menurut hukum hadis ialah sebelum mereka memakan makanan yang lain selain daripada air susu. Air kencing keduanya sama-sama najis, tetapi untuk membersihkan air kencing lelaki memadai dengan memercikkannya dan air dengan air, yakni menyiramnya tanpa mengalirkan air. Maknanya kalau bayi lelaki tu just minum susu mak dia, dia kencing, percikkan saja air tanpa perlu nak tembak air ke nak alirkan air, tak perlu. Percikkan saja. Ini kemudahan syariat. Cara bersihkan air kencing bayi perempuan pula tak cukup hanya dengan mencikkan air ke atasnya, melainkan wajib dibasuh. Okey. Hikmah dia terdapat dalam masalah ini ialah menurut para pendapat ada 61 sifat ta'budiyah. Okey, hadis ni kan. Pandangan pertama kata ada 61 perkara yang bersifat ta'budiyah. Apa yang antara yang ta'budiyah yang semata-mata taat perintah? Apa dia? Banyak kan? Yang tak ada sebab. Zuhur 4 rakaat, subuh 2 rakaat, tak ada sebab kan? Memang 4 rakaat memang 2 rakaat je, tak ada sebab. Mandi wajib. Kenapa keluar mandi kena mandi wajib? Kalau berak kencing tak payah mandi wajib. Sedangkan berak kencing lebih kotor. Kenapa? Ta'budiyah. Semata-mata perintah Allah. Benda tu ada 61 perkara. Ada 61 perkara yang kita sempat belajar mungkin 5-6 saja, ada 61 perkara. Antara 61 ni termasuklah yang tadi tu, keldai kampung tadi. Termasuklah kaedah nak sertu, basuh 6 kali dengan air tanah sekali dengan air mukhlak tadi kan. Yang pelajar air tu, basuh 6 kali air mukhlak sekali air tanah kan. Tu pun tak aku dia, semata-mata tak perintah Allah. Kenapa? Tak ada sebab. Kenapa 6 kali sekali? Tak sebab, tak perintah Allah. Lagi apa lagi? Khuf. Sapu khuf atas khuf tu, bukan bawah. Sedangkan yang kotor biasa bawah kan, bukan atas. Tapi agama suruh sapu atas, bukan bawah. Itu pun ta'abu dia. Ada 61 perkara. Antaranya termasuklah yang ni, laki dan perempuan tadi termasuklah tu. Laki cuci dia cara macam tu, perempuan cara macam tu. Okey. Tahu tak? Perkara ni kan pernah mendapat, para fuqaha pernah bincang kenapa perkara ni berlaku macam ni. Kerana zaman-zaman awal Islam main kan. Pandangan ni bukan tetap, bukan mutlak, ini pandangan. Agama ini semasa dia turun, masyarakat Arab yang baru Islam ni kan, dia ada tak penyakit jahiliah yang tak suka bayi perempuan? Ada kan? So macam mana nak jaga air kencing perempuan? Sampai air kencing perempuan terlibat.
Sampai air kencing bayi wanita pun terlibat sekali. Jadi Allah Taala ada menyatakan bahawa ini merupakan salah satu kaedah Allah Subhanahu Wa Taala nak dimansuh. Benda ni asal macam ni tapi dah dimansuhkan sebab peringkat awal tu orang Islam ramai yang ni kan dia masih lagi ada perasaan bayi perempuan eh. Sampai air kencing bayi perempuan pun dia berkira nak cuci betul-betul sebab bagi dia tak lebih lagi kotor daripada air kencing bayi lah, bayi lagi. So syariah ni dimansuhkan sebab awalnya Arab macam tu kan. So nak buang jahiliah tu susah kan. Sampai agama kena raikan macam ni kan. So jadi ada yang menangkan bahawa benda ni dah dimansuhkan. Akhirnya kaedah sah, sama. Tetapi Allah Ta'ala, Imam Syafi'i meletakkan dalam kaedah dia macam itulah yang kita pakai pada hari ini kan. Soal terusnya ni, pendapat lain mengatakan bahawa kebanyakan masyarakat Arab lebih menyukai bayi lelaki dan seringkali menggendongnya. Orang Arab antara bayi perempuan dan bayi lelaki, mana yang orang Arab suka dukung? Bayi lelaki. Sebab bagi dia kebanggaan dukung bayi lelaki. Biasanya kalau orang perempuan ya. Zaman-zaman awal Arab dulu, lelaki je dia akan dibagi dia pahlawan nanti nak perang senang. Kalau perempuan duduk rumah tak boleh perang. Bagi dia macam tu sampai mereka suka nak dukung lelaki. So bila suka nak dukung lelaki, bayi lelaki bila banyak dia dukung jadi air kencing dia tu nak cuci senang sikit sebab ramai orang dukung. Kalau orang perempuan tak ramai orang dukung, jadi nak cuci kencing dia biar susah sikit sebab tak ramai orang dukung. Macam tu pula kan. Tak tahulah kita macam mana. Sekarang okay, kalau ikut pandangan satu pandangan kata dah dimansuhkan pandangan ni. Tapi kita hormati dalam mazhab Syafi'i pandangan ni tetap ada, maka macam itulah kita guna hari ini. Tanpa ada apa-apa pun perasaan prejudis pada kaum wanita tidak. Lebih-lebih lagi ada tak kajian sains yang menyokong bahawa wanita bayi perempuan punya air kencing lain daripada bayi lelaki, ada tak kajian-kajian? Kalau ada kajian tu secara saintifik, kita kena angkat kajian tu. Dia menangkan wahyu Nabi SAW. Kalau ada lah. Saya setakat saya punya kajian lah kan. Masa anak saya kecil-kecil main, saya nak pegang pada hadis ni, nak yakin dengan Ainul Yakin. Ainul Yakin kan? Anak saya yang lelaki tu kan, saya pernah tunggu dia kencing. Yang menyusu mak dia lah. Saya pernah tunggu dia, cepatlah kencing. Bila dia kencing tu, saya cepat-cepat ambil dengan tangan saya. Tangan kiri, pandang kanan, tangan kiri saya pegang. Saya pegang, saya ramah betul-betul, saya cuba cium. Very clear, tak ada bau. Tak ada bau. So saya lebih yakin bau memang itu yang agama suruh, tak ada bau. Bila anak saya yang perempuan saya buat, tak ada beza lah. Tak ada beza kan. Saya pernah suruh jiran saya yang non-Muslim kan. Non-Muslim, dia ada bulan anjing. Saya tanya pada dia, anjing ni dia punya bau kuat kan? Bau. Nanti saya nak biarkan saya punya anak perempuan kencing kan. Boleh tak anjing ni dia kalau bau tu, kalau dia lagi kuat mengaum tu, maknanya dia punya bau lagi kuat ke macam mana? Dia pun pening dengan saya. Dia pening. Apa benda kau suruh ni? Pening. Tapi sebab saya betul-betul saya mengila-ngila nak tahu kenapa bayi perempuan ni lain pula nak sucikan dia kan. Saya cuba bagi tuala saya yang apa anak perempuan saya kencing tu bagi. So bagi you punya anjing bau, dia mengaum, dia punya bau kuat lagi ke atau biasa kan? Dia tahu apa you ni gila kau sudah buat. Dia kata kat saya macam tu pula. Tak boleh cubalah pergi. Saya nak tahu sangat. Saya cuba. Bila dia cuba buat macam tu, kain tu letak kat bukan anjing dia kan. Anjing dia buat tahu ya. Buat tahu ya anjing dia kan. Maknanya saya tak tahu. Saya tak dapat jawapan yang pembuktian yang saya cuba buat lah. Saya tak tahu apa beza dengan bayi perempuan. Jadi, pada pandangan saya, yang kata ta'ambudiyah ini pandangan ni lebih relevan lah. Ni yang betul lah saya rasa. Sebab kalau kita kaji pun tak ada beza lah. Apa ada cucu perempuan kan? Kalau dia kencing, musuh mak dia saja kan? Cuba beranikan ambil air kencing tu, bau. Tak ada beza. Kau hidung dia tak bau sesemua kan? Sesuatu anjing bau kan? Anjing ni, dari bau dia kuat. Anjing pun relax, tak ada pening pun kepala dia. Dia pun relax kan? Jadi, tak tahu macam mana lah. Itu yang saya cuba lah. Saya, dalam zaman saya, tak tahulah. Tapi kalau fuqaha ni lebih detail. Kalau hari ni orang yang ada makmal sains kan, saya ingat mereka lebih afdal untuk buat uji kaji pada air kencing ni. Jika tidak, pandangan yang ni lebih bagus. Ini cuma bersifat ta'ambudiyah semata-mata. So Islam dalam banyak ini sentiasa ada jalan keluar daripada semua perbezaan pandangan. Okey, wallahu ta'ala alam. So mungkin kita hari ni kita pening sikitlah. Banyak pandangan kan, tapi anggaplah itu semua rencam biasa dalam fiqh.
Fuqaha dah biasa dengan perkara ni, kita je baru nak pening hari ni. Tetapi hakikatnya bab besar ni ialah jangan jadi orang yang mengutuk. Tu cerita dia. Okey, wallahu taala alam, sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya' wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah.